mengamalkan negara berkecuali sejak zaman Allah Rahim Tuan sampailah sekarang. Dan Malaysia berada dalam kumpulan ASEAN. Alhamdulillah, sepuluh negara ASEAN kerap mengadakan mesyuarat. Sama ada hal ekonomi, dasar luar, pertahanan, disaster, semuanya ada jawatan kuasa di peringkat ASEAN. Negara yang dekat dengan ASEAN ini ialah Australia. Lebih kurang dari Kuala Lumpur, tiga jam setengah sudah boleh sampai. Dari Indonesia, barangkali satu jam telah sampai. ASEAN kena lebih rapat dengan Australia. Kita kurang gemar Australia yang berada di rantau dekat dengan ASEAN tapi lebih berbesar dengan rakan jauh ribuan kilometer, terutama USA dan Britain. Sebab itulah kita tidak mahu negeri yang suka berperang memainkan peranan di rantau ini yang berada dalam keadaan aman dan tentram. ASEAN mesti berusaha elak peperangan. Kita tahu United States berperang tidak pernah berperang di negaranya. Dia berperang di Vietnam, di Iraq, di Korea, di Afghanistan, perang proksi di Iraq, di Syria, di Yaman. Yang kita terlibat hal Yaman ini, kita tidak mahu negara yang suka berperang itu mengacau rantau yang aman ini. Sebab itulah kita kena berusaha supaya tidak ada provokasi di mana-mana pihak. Termasuk China yang ada tindak uh, tuntutan bertindih dengan Vietnam, dengan Malaysia, Indonesia, Brunei supaya ia diselesaikan melalui jalan perundingan. Ataupun paling atas sekali adalah mahkamah antarabangsa. Bukan dengan menunjukkan kekuatan. Kalau China menunjukkan kekuatan, maka seolah-olah menggamit kuasa besar yang lain untuk datang menunjukkan kekuatan. Inilah yang kita lihat timbulnya AUKUS, iaitu Australia, United Kingdom dan Amerika yang cuba menyatukan kekuatan mereka kununya untuk menghadapi China. Peperangan amat membawa malapetaka yang dahsyat. Amerika jarang berperang seorang diri. Dia nak menyerang Iraq, dia ajak rakan-rakan negara Arab yang lain. Akhirnya hancur negara Arab untuk dibangunkan semula khasnya Iraq. Nak berperang di Vietnam, dia ajak rakan-rakan yang lain. Bagaimana Vietnam hancur nak membangunkan semula mengambil masa puluhan tahun. Afghanistan diajak NATO bersama untuk berperang di Afghanistan. Akhirnya ditinggalkan Afghanistan sebegitu rupa sehingga sekarang ini lebih 60% rakyat Afghanistan memerlukan bantuan makanan, masa kesihatan, persekolahan yang amat dahsyat. Oleh itu, kita yang yang tidak mahu tempias itu datang kepada negara kita, Malaysia hendaklah lebih tegas bersama dengan ASEAN memainkan peranan supaya elakkan sebarang pertembungan fizikal di rantau ini. Datuk Datuk Speaker. Kita lihat kenyataan Presiden Amerika. Selepas berundur daripada Afghanistan, beliau mengatakan dia akan tumpu di rantau ini, khasnya hadapi China. Kita tahu bahawa kuasa besar ini, kalau boleh dia nak jadi kuasa utama, dia tak boleh share dengan orang lain. Selalunya, bila berlaku perang dingin antara kuasa besar, terutama Soviet dengan Rusia, dengan Amerika, mereka tidak berperang, tetapi proksi mereka lah yang berperang. Ini yang kita tidak mahu. Begitulah juga Amerika dengan China. Barangkali mereka gemar-gemburkan soal peperangan mereka. Tetapi yang kita bimbang proksi mereka lah yang akan bertarung. Kita lebih bimbang bila ada pengaruh kuasa besar itu melanda mana-mana negara kecil. Dulunya kita hadapi misal kumpulan KMM atau kumpulan Abu Sayyaf ataupun Aziz Supaat. Bagaimana kerajaan Malaysia bertindak keras terhadap mereka yang diperalatkan oleh mana-mana pihak untuk mengkucak-kacirkan negara kita. Sama ada di Sabah, di Sarawak, atau di semenanjung tindakan keras diambil bersama termasuklah dengan negara ASEAN Indonesia, Filipina dan juga Malaysia. Pertukaran maklumat antara pihak keselamatan negara-negara ini termasuk Thailand maka digunakan maklumat itu untuk bertindak. Kali ini kita terkejut dengan laporan terbaru yang kalau tidak ditangani dengan baik, apakah Malaysia satu hari dipengaruhi oleh kuasa tertentu untuk menguasai pentadbiran atau memberi influence kepada kerajaan. Misalnya penangkapan terhadap ketua penyelidikan JPM, pendawaan kepada Hasanah, kita tidak tahu berapa jumlah wang yang ditangkap. Ada mengatakan 12 juta USD, ada mengatakan 12 juta Malaysia. Soalnya dia melibatkan badan siasatan jenayah kita, polis SPRM. Sudah tentulah perkara ini perkara besar. Apabila dikatakan bahawa ejen perisik negara asing yang membiayai orang yang disebutkan tadi itu. Sebab itu kita harap kerajaan jangan buat cover up hal ini. Sebab perkara ini cukup penting kerana ia memberi impak yang besar kepada soal keselamatan. Ini perkara yang saya rasa kedudukannya yang beroperasi di jabatan Perdana Menteri amatlah penting kerana jabatan Perdana Menteri ini ...nadi kepada sesuatu kerajaan. Kalau di Amerika sudah tentulah State Department. Kalau di Malaysia ini ialah JPM. Sebab itu perkara ini jangan dipandang ringan. Siasatan adalah menyuruh... ...perlu didedahkan kepada Kabinet... ...kepada rakyat... ...kepada kerajaan ini semua sebab... ...ianya amat penting... ...untuk diketahui oleh kita semua. Bagi saya... Ini adalah satu perkara yang berbahaya bila orang bertaraf sebegitu rupa boleh dikatakan menerima wang dan bagaimana pula katanya sekarang ini SPRM pula yang menyimpan wang itu semuanya itu spekulasi yang kita tidak tahu tahap mana kebenarannya tetapi sesata menyeluruh mestilah dibuat. Perkara yang seterusnya saya ingin sentuh ialah soal alat-alat pertahanan kita. Kita tahu bahawa alat-alat pertahanan kita kebanyakannya telah usang. Kalau kapal-kapal itu telah tua, ia perlu diganti dengan yang baru. Ganti yang baru ini kita lihat ada berbagai cara. Mesti dipertikatkan industri pertahanan Artinya mana-mana mereka yang membawa cadangan kalau boleh cadangan itu biarlah berpaksikan sekurang-kurangnya alat yang nak dibeli itu boleh dibuat di sini kalau tidak 100% pun 60 70%. Misalnya bila dulu kita beli 8 by 8 ada teknologi kerjasama antara Malaysia dengan Turki yang dibuat di Pekan Pahang Six by six Four by four Mesti ada Usahawan tempatan Yang boleh kita dekati Dan working paper mereka perlu dilihat Kalau bant perlu bantu Kerajaan perlu membantu Syarikat-syarikat Yang berupaya Untuk mengeluarkan Barangan hasil tempatan Atau joint venture Dengan rakan-rakan yang lain Selalunya, bila saya di kementerian pertahanan dahulu yang datang janganlah broker. Broker-broker peralatan, broker-broker senjata tanpa mereka dapat membuktikan menunjukkan bahawa apa yang mereka cadangkan itu boleh mengeluarkan ataupun mengusahakan di Malaysia dan juga hasil keluaran itu sekurang-kurangnya digunakan oleh negara-negara ASEAN yang lain. Kita boleh mendekati negara-negara Arab yang banyak uang. Terutama kita minta mereka menggunakan wang itu untuk terlibat dalam penyelidikan. Terutama kalau Kementerian Pertahanan strike supaya di situ dilaburkan dan dapat dibuat penyelidikan. Terutama dalam hal drone hal-hal teknologi yang lain yang rakyat Malaysia agak terkenal dalam teknologi drone ini. Kepakaran mereka kadang kala tidak dapat digunakan kerana kerajaan tak ada duit untuk strike dan sebagainya. Kita boleh berusaha sebab itulah kita mula dahulu membuat satu konferen di antaranya KL Summit di antaranya untuk menyatukan khasnya negara-negara dalam OIC yang mempunyai teknologi yang tinggi dalam bidang apa sekalipun supaya dapat disatukan tenaga mereka dan wang ringgit yang ada kepada dunia Arab ini janganlah terbakar di padang pasir akibat peperangan sesama mereka sepatutnya boleh digunakan wang itu untuk membuat research untuk membuat kajian-kajian supaya dapat membantu negara-negara yang membangun dan negara yang lebih miskin kita juga mahu negara China yang menjadi the new world power atau economic power ini mereka mesti baik kita panggil berada dalam keadaan kemakmuran bersama jangan jadi seperti Amerika dia naik maju tapi negeri-negeri kelilingnya dibiar miskin. Panama, Nicaragua, Colombia, Cuba. Akhirnya apa yang berlaku negara rakyat negeri miskin ini berjuta pergi ke sempadan untuk masuk mencari kerja. Di negara yang kuat dan kaya. Tak pernah berlaku peperangan dalam negeri itu iaitu Amerika. Kita mahu China mesti bersikap seperti kata Menteri Pertahanan, kalau nak jadi abang besar, biar dia melimpahkan kekuatan ekonominya itu kepada negara-negara jiran. Cuma yang kita bimbang, Malaysia agak perlahan dalam hal nak menggamit kehebatan dan kemajuan teknologi China ini kepada kita. Janganlah ia melimpah kepada Vietnam, Kampuchia dan Indonesia sahaja. Tapi kita nak bersama dengan China sendiri mestilah memainkan peranan menghormati negara-negara yang lain. Bukan menunjuk kekuatan. Sebaliknya menghormati dan adanya perbincangan yang terbuka dengan negara-negara khasnya ASEAN yang dekat dengan mereka. Kalau kemakmuran bersama ini dapat diterima oleh kerajaan China, maka kita akan jadikan rantau ini seperti yang kita tahu bahawa selat melaka sekarang menjadi laluan utama lebih 100 ribu buah kapal melintasi setiap melaka setiap tahun sekarang ini negara kita dan kawasan perairan kita kawasan yang paling penting memang kuasa-kuasa besar ingin merebut atau menguasai kawasan ini biarlah kita ASEAN dan bersama rakan terdekat dengan ASEAN menguasai dan mengendalikan negara kita, rantau kita. Bukan orang daripada jauh yang datang untuk mengendalikan rantau kita ataupun negara kita. Baik itulah kita harap semua yang berlaku ini menjadi iktibar supaya perancangan RM ke-12 ini dapat berjalan kalau keselamatan terjamin seperti saya sebut tadi soal gaji terutama sekali sama ada polis atau tentera yang berpangkat rendah kalau berada di lembah kelang ini mula saja bekerja mereka masuk dalam kumpulan B40 artinya perlu difikirkan soal kedudukan mereka ini kita mahu keamanan dan dapat memacu pembangunan yang lebih hebat pada masa yang akan datang. Memanglah apa yang PM bentang itu baik, pelaksanaannya belum tentu. Sebab itu kita lihat dulu, Datuk ni contohlah. Masa saya mula masuk parlimen dulu bincang, PPRT. Cukup baik, bantu rakyat miskin, bantu buat ke rumah. Sebab dua waktu itu saya duduk dalam public account committee. Didedahkan yang dapat bantuan PPRT itu, ada yang orang, ada bank bungalow. Ketinya, Masa itu pengurusi PAC ikut silap saya, Jamaluddin Jardis, Allah Irham. Dah ada pengeluh, dia buat apa? Uang PPRT itu, RM5,000 itu. Dia buat garas kereta. Macam sekarang lah. Garas kereta. Sebab dia banglo dia dapat PPRT. Sekarang dengar Perdana Menteri Bentang, Allah sonoknya kita. Tapi pelaksanaannya nanti akan berulang. Seperti MK11 kalau tidak ada kesungguhan untuk kita memperbaikinya. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat. Kita saja.